establish runway. 0 left. Uniform Alpha 1409 wind 185 degrees 19 knots. Clear to land runway 10 left. Clear to land runway 1000 left. Full establish runway 10 center. Oscar 4761 wind 182 degrees 18 knots. Clear to land runway 10 center. Clear to land runway 10 center. Approaching minimums. Juliet, Lima, 8009. 300. Clear for takeoff runway 22 left. Minimums. Clear for takeoff runway 22 left. 200. Approaching minimums. 300. Minimums. 200. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Approaching minimums. 300. Minimums. 200. 100. 50. 40. 30. 20. 10.
400. Approaching minimums. 300. Minimums. 200. Four hundred. Approaching minimums. 300. Minimums. 200. 100. 50. 40. 30. 20. Eighty knots. Approaching minimums. 300. Minimums. 200. 100. 50. 40. 30. 20.